Yo, yo, apa khabar semua dekat luar sana? Sekarang saya bersama salah seorang toke. Ha, kuetiau, cak kuetiau. Ha, okay, sekarang dia perkenalkan diri bang sikit. Okay, nama saya Kamarul. Berasal dari Johor Bahru. Okay, bang Kamarul kita ni dia jual apa ni, cak kuetiau eh. Ya. Dekat mana ni bang? Sekarang ni di Studio Topika. Di belakang sana boleh nampak Metafora. Metafora Cafe dekat Setia Tropika. Ya, betul. Okey. Saya difahamkan apa nama ni, cakaitan ni ada 2-3 menu eh. Ya, betul. Menu saya dengar ada satu menu yang viral betul ni. Okey, menu yang paling special dekat sini ialah Cak Kuetiau Senami. So, apa itu Cak Kuetiau Senami? Dia ada seekor ketam, 5 ekor udang, 1 ekor sotong, kerang dan telur mata. Itulah menu specialnya. Oh, banyak dalam tu. Wah, ini memang baiknya. Lagi yang lain, menu lain ada bang? Ada kerang, udang dengan kerang, udang dengan sotong. Jadi harga dia tak mahal saya rasa. Yeah. Tak mahal. Harga dia bermula daripada RM6. RM6. RM6 maknanya wah, murah tu, kan? Tapi ke atas lah, kan? Okey, jadi selain tu, apa pun nak cakap lagi kepada pelanggan-pelanggan ataupun peminat-peminat Cak Kuetiau abang? Saya dengar dulu abang ada berniaga tempat lain. Ya, okey, kepada pelanggan Cak Kuetiau Senami yang sebelum ni pernah datang di Lambai-Lambai, di Jalan Lingkaran Dalam Johor Bahru. Lambai-Lambai? Lambai-Lambai, Jalan Lingkaran Johor Bahru sebelah Petronas, dekat Kubur Mubudiah sana. So, pada tahun ni, saya buka kembali Cak Kuetiau Senami saya di Setia Topika, di Metafora Cafe. So, pada yang lihat video ni, bolehlah cuba datang ke sini. Okey, nanti cuba datang ramai-ramai sini kepada pelanggan-pelanggan yang lama tu lah. Mungkin tak tahu macam mana, nanti boleh telefon . Nombor telefon. Telefon 012-755-6234 ataupun like page Cak Kuetiau Senami. Ada page dekat FB. IG ada bang? IG tak ada. IG tak ada. Dia sekarang ada Facebook. So Facebook apa-apa nanti ada kat bawah ni. Saya ada tulis kat bawah tu nombor telefon dengan FB dia. Nanti pergi like kat situ, boleh tengok apa-apa kan. Menu semua ada. Betul. Okay. Menu harga dan video-video Cak Kuetiau lah. Okay. Jadi pengalaman ni berapa lama dah ni? 3 tahun lah. 3 tahun. Okey. So, tak ada apa-apa lagi. Itu saja. Nanti apa-apa nanti. Tengoklah datang ke sini. Sini setiap hari saya rasa. Metafora ni. Metafora buka ke? Ahad tutup. Ahad tutup. So, Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat sampai Sabtu. Hari Ahad off. Dan sini pun ada boleh nyanyi karaoke. Karaoke. Karaoke ada. Tempat pun santai. Boleh bawa family ataupun gathering ataupun buat kereta semua boleh. Jadi dia ni sambil buat Cak Kuetiau dekat depan tu, dia sambil tu dia menyanyi. Okey, jadi sebelum apa-apa pun kita tadi saya kira 1 2 3 on. 1 2 3 bang. Mablu.